So how are you today? So may make it in this channel. So apa khabar anda semua? Hopefully anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. So hari ni kita nak masak satu kuih. Kuih ni dia memang mempunyai ciri-ciri khas dan nama dia yang istimewa daripada Melaka. Kita ada banyak kuih-kuih yang nama Melaka, macam buah Melaka. Kalau di utara dia panggil onde-onde, tapi kalau dekat Melaka dia panggil buah Melaka. Sebab buah Melaka memang bentuk dia macam tu. Tapi kita bukan nak masak buah Melaka. Ya, kuih buah Melaka, kita nak buat kuih keria. Kuih keria Melaka, sebab kuih keria Melaka tu memang asal dia, memang origin dia daripada Melaka dan sekarang ni popular seantero Malaysia. Dan hari ni saya nak buat untuk anda semua kuih keria Melaka, sebab kuih keria tu disalut dengan gula Melaka ataupun gula gula merah untuk menjadikan dia macam donut coklat gitu ya. So tanpa membuang masa, marilah kita tengok bagaimana untuk menyiapkan kuih keria Melaka ni, sebab walaupun nama dia kuih keria tapi dia agak rumit dan dia kena betul-betul mengikut cara yang betul, baru dia akan jadi, baru dia akan setting cantik. So tanpa membuang masa, let me check it out this recipe. So look at this, one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Nampak ni. Ini adalah sweet potato ataupun kita punya keledek. Bila ada keledek ni kita nak masak apa ni? Hari ni kita nak buat kuih. Kuih yang amat popular bagi masyarakat di Melaka. Okay, so as you know, today we want to make a keria Melaka ataupun in English they call Melaka Donuts, my version Porto Jawa. So now, let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Kita nak buat kuih keria Melaka ni, bahan utama dia mestilah keledek ataupun sweet potato. Dekat sini saya ada 1 kilo 1 kilo. 1 kilo keledek kalau you nak buat banyak, you gandakan dia punya jumlah dia, okay? Untuk 1 kilo saya menggunakan 2 cup of all purpose flour, tepung gandum dalam 2 cup kalau kurang, kalau you nak lembut you boleh kurangkan sikit pun tak apa dalam 1 cup setengah, lingkungan 2 cup macam tu, okey. And saya menggunakan this one gula merah dia senang cair, senang melting dan warna dia agak gelap Saya gunakan gula Melaka juga ataupun gula Jawa, tapi yang lebih mudah kita gunakan gula merah ni. This one is around 1.5 cup 1 cup setengah cup gula merah, jaggery sugar powder, okay? And this one is around 1 tablespoon of minyak masak ataupun cooking oil. And 1 cup of plain water, air secukupnya dalam 1 cup. Ini the sugar kita punya gula kita 1 cup 1 cup of sugar. Itu saja. So now let me make our Melaka donut or keria Melaka kita, okay? So firstly kita kena bersihkan kita punya sweet potato ataupun keledek kita. Kita kena kupaskan, peel off the skin ni saya gunakan keledek warna putih You boleh gunakan apa-apa jenis keledek Yang penting dia keledek, okay? Okay, also sekarang ni dah kita bersihkan. So kita buat semua sekali do it all, okay? And then wash it, basuh bersih-bersih ni dia akan dia akan berbirat. So kita kena basuhkan dia bersih-bersih sebelum kita rebuskan dia, okay? Okay, also this one is a boiling water, air yang telah mendidih. Tukan garam sikit tadi tu, kita kacaukan, add in little bit of salt. Dan kita rebuskan kita punya keledek kita, okay? We boiling our sweet potato kita, okay? Cover up. Kita rebuskan sampai dia empuk we boiling until it's soft and tender, okay? Selepas 20 minit ambil lidi kita cucukkan dia. Okay, dah tembus maksudnya kita punya keledek kita dah masak okay? So we keeping drain, kita toskan air dia, okay? So sekarang ni masih panas-panas ni, kita ambil anak lesung, this one is a mortar stones, and then kita smash it ataupun kita mash it, kita hancurkan dia. Masa panas-panas macam ni kena hancurkan dia supaya senang dan dia cepat lembut sebab dia masih panas. Kalau dia dah sejuk, kadang-kadang dia mengeras, susah kita nak lecekkan dia So look at this. Nampak ni dia dah lumat, dia dah hancur dah macam mashed potato ni, nampak ni dah lumat macam ni. So sekarang baru kita sejukkan dia dulu sebelum kita boleh ulikan dia dengan tepung sikit kalau hangat-hangat panas-panas macam ni kita tak boleh nak ulikan dia, melocot tangan So kita bagi dia sejuk dulu, okey. Okey, so sekarang ni dia dah lembut, nampak ni dia dah sejuk nampak ni like this, okey. So now kita ulikan dia dengan tepung 2 cup of all purpose flour. Masukkan sikit-sikit dulu
pilihkan dia sampai dia menjadi dough, eh. Okey. So kita masukkan sikit demi sikit kita punya tepung, ya. Secukupnya lah, eh. Yang kita gaulkan dia merata. Kita ulikan dia sebetul-betul sebati, eh. Tekan-tekan dia macam tu, eh. Alright. Ha, betul-betul dia sebati dengan dia punya tepung, eh, supaya dia sekata, eh. Alright. Sekarang ni adunan kita dah siap. So kita kena sediakan loyang. Ya, loyang ni kena kasih minyak, nampak tu minyak, ya, oil, supaya dia tidak melekat. Yang ini kita tak boleh nak gunakan sarung tangan sebab dia nanti kalau kita letak minyak dia melekit-lekit dekat apa ni plastik, jadi kita tak boleh pakai sarung tangan, tapi tangan kena cuci bersih-bersih, okey. So kita letakkan minyak like this. Ha, ya, sebanyak-banyak minyak ni. So kita ambil dan kita kena main-mainkan dia dengan minyak macam ni, eh. Like this. Kita bulat-bulatkan dia. Ya, dan kita cocokkan tengah dia macam tu. Jangan ditekan, biarkan ya. Ha, cocokkan macam tu je. Alright, like this. Ha, jangan ditekatkan, nanti dia tak mencembung, eh. Jangan kita tekan, nanti dia tidak mencembung, eh. Biarkan macam ni je. It's okay. Kita terbalikkan. Dan yang bahagian belakang ni kita cocokkan sikit. Like this. Ya. Ha, right. Okay, jadi satu dan kita siapkan semua sekali, okay. Okay, kita cocokkan dia seterusnya. Like this. Right, nampak tu, ya. Yeah. Ha. Nyok, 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 nyok. Ha, kita lubang-lubangkan dia macam tu. Ya, yeah, nampak tu. And then kita terbalikkan dia. Dan kita korek macam tu. Bagi dia berlubang kat belakang tu. Ha. Okay. So, kita siap lagi satu. So, look at this, dah siap. Nampak ni, ha, dia boleh bergerak-gerak macam tu, eh. Macam kita letak roti canai, nampak tu, ya. Dia lembik dan dia bergerak-gerak. Ya, saya buat tak berapa cantik lah. Tapi kalau you buat kat rumah, masih lagi cantik, kan. Sebab saya buat besi sendiri, kan. Tak berapa expert. But okay lah, kan. Yang penting dia jadi macam bentuk donat, eh. Jangan jadi bentuk karipap, okay. Sekarang kita nak menggoringkan dia. Pastikan minyak betul-betul panas. Ya, minyak kena panas betul-betul sebelum kita goringkan dia. So ni kuih kita, kita nak goringkan dia. Goringkan dia, eh. Bahagian bawah ni kita kacau-kacau supaya dia tidak melekat, ya. Supaya dia tidak melekat. Nampak ni kuih kita dah mengapung, nampak ni, ya. Ha, dia terapung-apung, kan. Ha. Ya, bila dia dah terapung-rapung macam ni, kita kena kecilkan api. Kita goringkan dia dalam 15 minit sampai dia golden brown, ya. Sampai dia warna keperang-perangan. So, baru kita akan angkatkan dia, okey. Sekarang ni nampak kita punya kuih kita dah warna keperang-perangan, kita kena kuatkan api sikit, eh. Kita kuatkan api sikit. Okey, untuk kita masakkan dia dengan warna dia yang agak sekata, okey. Ya, kita akan jadikan dia warna golden brown, okey. Kita masakkan dia sekata. So look at this, nampak ni dia dah warna sekata, eh. Nampak tu dia dah warna dia sekata, warna dia coklat-coklat cair. So now it's done, it's a cook and kita akan angkatkan dia, okay. Sekarang kuih kita dah masak, so we take aside, kita ketepikan dan kita goringkan seterusnya, okay. Dan kita goringkan yang seterusnya, okay. Okay, Al, ini kita punya kuih keria kita yang telah kita goreng. Look at this, nampak ni. Dia gebu-gebas, ya. Dia gebu-gebu, montok-montok macam tu. Ya, dia montok-montok macam tu, nampak ni. Ya. Bahagian dalam dia kita tengok. Kita buka, apa ni? Dia keras, eh. Nampak tu. Ya.
ya, dia ada terlopong eh. Ya, dia terlopong supaya kat luar dia keras eh. Nampak eh? Okey. Alright. Sekarang kita nak sirakan dia, okey. Masukkan gula merah. And this one is a gula pasir, sugar. Dan air eh, agak-agak eh. Sikit je. Kita hidupkan api, okey. Kita kacaukan dia sampai dia terbit buih-buih eh. Buih-buih sampai dia melikat eh. Nampak ni dia dah melarut eh. Kita punya gula kita. Saringkan dia kalau ada ampas-ampas eh. Kadang-kadang ada ampas eh. Jadi kita saringkan. Ni yang ini tak payah. Okay. Dia dah menggelembung-menggelembung. So kita masukkan minyak sikit eh. Little bit of oil. Dia melikat eh. Ya, yeah, kita adukkan. Ini dia menggelepung-gelepung dia ya. Bila kita aduk-adukkan dia pun dia masih menggelepung-menggelepung macam tu. Sekarang kita masukkan kita punya kuih itu, okey. Eh, kita adukkan dengan rata, okey. Kita ratakan dia, okey. Wala mami. Look at this. Okay y'all, so look at this nampak ni. Ya, tadi saya tertutup api sebab dia terlampau pekat. Ya, ha, jadi saya tutupkan nampak ni. Dia dah keras. Ha, dia terkejung keras macam ni eh. Sebab terlampau pekat sangat tadi eh. So dia akan sepatut dia akan jadi macam ni eh. Dia akan jadi macam ni kita punya career Melaka kita. Ni pun terlampau tebal dia punya gula dia nampak ni. Yang nyaluti eh. Okay now, ready to be served. Kita akan hidangkan. Okay y'all, tada. So ini dia kita punya career Melaka ataupun Malacca Donut, my version Porto Jawa. Kuih Korea yang kita sirakan dengan gula, ya, gula Jawa ataupun gula merah. Ha, so dia berbentuk macam ni. Ini pun tebal sangat saya sirakan. By the way, okay dia jadi ya, sebiji tak flat eh. Ha, takut dia flat nanti kuih Korea kita akan bantat. So now I zoom it for you, okay. Bless all Lord this food to my use and us to this service and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi y'all, so look at this. Ini adalah Malacca Donut. Orang-orang Melaka donut ni macam ni eh. Sedap eh. Ataupun dia bukan donut coklat. This one is a not donut coklat. Ataupun this one adalah kuih keria Melaka. Keria gula Melaka. Memang bentuk dia memang macam ni. Dan rasa dia yang paling penting ialah rasa dia sedap ya. Tanpa membuang masa malah kita makan apa ni. Ini saya sirakan dia terlampau banyak gula sebab gula tu dia dah berpuih-puih kita punya keria kita sekilo. Sepatutnya sukatan tu cukup untuk satu kilo keria ni. Tapi oleh kerana tak tahu macam mana tapi tertebal bagus juga sebab kita rasa manis sangat eh. Apa ni? Dia masih soft and tender kat dalam tu. Ya, dia lembut. Sama macam tu. Dan dia punya isi dia baik. Dia macam nak kata orang pakai tepung pulut. Nah, dia bukan pakai tepung pulut eh. Dia cuma pakai tepung gandum dan juga keledik saja. Jangan letak apa-apa. Pastikan you goreng dia punya luar dia ni dia kena keras eh. Dia punya kulit luar dia kena keras sebelum you boleh sirakan dia dengan gula Melaka. Kalau you goringkan dia tak masak ataupun dalam dia tak masak, nanti bila you goreng nanti dia akan flat berarti dia akan flat dan kadang-kadang dia takut keras terkejung ya. Dan dia lembik. Ya, gula dia keras terkejung tapi dalamnya lembik. Dia punya apa? Luarnya jadi dia tak dapat nak melekat. Bila dia tak dapat melekat maka
Dia akan jadi macam you buat kuih keria yang yang disirihkan dengan gula putih tu kan. Dia berketul-ketul. Dia mesti kena setting cantik macam ni. Dia sirihkan lawa atas ni. Tapi you kena buat lagi cantik daripada ni lah. Dia pun sirih ya. Yang penting dia punya isi dalam dia ni penuh eh. And soft and tender. Eh, kalau you guna mesin, dia tak adalah yang serat-serat ni kan. Serat-serat apa ni, daripada kledek tu kan. Jadi dia licin lah. Tapi ni kalau yang tradisional, kita tumbuk lah kan. Okay. So macam mana? Boleh cuba. Rasa dia sedap, cukup manis, cukup rasa. Dan yang paling penting, dia tak bongkor, dia tak keras. Dia memang betul-betul soft, memang lembut sangat. Macam kita gigit apa? Pulut eh. So, kalau anda singgah ke Melaka, jangan lupa masuk je lebuh raya air keruh tu nak, sebelum nak sampai ke Bandaraya Melaka. Banyak orang jual keria Melaka, keria Melaka. You boleh beli kan? Sekarang ni satu biji 70 sen lah. Majority satu biji 70 sen. Ya. Ini melambangkan ciri-ciri ya, makanan yang popular di Melaka. Jadi kepada anda semua, kalau ada masa datanglah ke Melaka. Kalau tak dapat datang ke Melaka, boleh buat sendiri dekat rumah keria Melaka ya. Memang sedap. Okey, sampai berjumpa lagi. Di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wanisa, untuk anda semua. Bye. Wow.